मैं पता के नरे इंदा को बोस्त हूँ ना कोई कुछ तो ना करना पड़ेगा iya mah, ini siapa sih ya? Ah kalian kan sih ang cepat kini berlaku. Iya mandir ya. Ah kan udah, akan setiap tak kiri kau mandir udah. Bingung kau cepat kok? Jadi iya. Bingung deh, ang akan sih bingung mukon. Bingung deh, palkam arak armarak muka. Mei mah? Palkam armarak. Oh. Dengan dia deh. Okey ya naro, atamo. Atamo okey na. Okey ya naro, kena ini cak na, mula naro mula pernah ni dong jatuk na. Nih mah? Nih mana ni dong jana, kita makan apa je? Keibrong kaki jatuk na. Keibrong nunggu tamca jatuk na. Nih mana okak hujan yang nuga. Nih mana zaman ni dia okak dah nih mana lecu pangsi kaki jatuk na. Lecu pangsi gaduh, dah lecu pusak puni gakun na. Gakun na. Gakun ni nih paksa kaki kita jadi bije, ring nang bijok. Bawa. Misal tu misal. Misal tu. Nanti macam apa? Macam awak nanti ya ro. Ringan bijok. Nanti dah siang awak bini nampak kesu interview abik ko. Karena asal nama ni zaman ni nak kenal orang, dia akan cakap, let's juga tu kaya ni akan lah. Tak kena loh, hui naya. Dia nak kau mandi tu macam mana? Ya, ya. Kalau orang aku sanding lah, kita loh, mai ugen, macam ugen. Kucing apa mata pun? Ah, mata kucing tu macam. Jadi mani thang bunis suatu sama nak? Oh, apa ni sanjaya? Aku cuci ada sanjaya. Jakoban tak boleh tekamu bisa. Oh, nak apa tekamu? Angkara, sahaja saya ngah. Ah. Kau bangat nama ha? Nama ha mu. Angara, awak ganggu cikin na? Ganggu. Tak gempa ganggu, tak gempa cikarok. Oh, iya ni kita tak gempa mah. Misal apa? Misal apa? Ganggu ni bimang macam apa? Ganggu bimang deh. Cakap ni kita cikarok. Oh, tak lap. Anggota untuk tak gempa ganggu. Oh, buat cikak. Bagaimana? Sok rangkut cikak. Sok rangkut cikak. Siang. Letun iya na. Bang bang kian kan deh. Letun iya bang bang kian awe. Oh, macam mana iya nak kucak pun. Oh, anda bagaimana? Awe letun iya ganggu tak gempa cikak. Iya iya, masa baru iya. Angkat sikat sekian lah. Ongajuk mu? Ongajuk pak.